Hai adik-adik, nama saya Muhammad Syafiq bin Muhammad Isa. Saya jaga bahagian audio dalam Upin Ipin. Saya masuk company Lesco Park ni dah dalam 2007, tahun 2007. Jadi saya juga melakonkan watak Jaljit dalam Upin Ipin. Saya anak Malaysia! Saya anak Malaysia! Dua tiga kata lompat, mari kita makan ketupat! Okay, dalam UPP ni kita ada video, kita ada audio. So video ni macam inilah gambar yang kita tengok kan. Tapi audio ialah dia punya sound lah. Basically audio ni terbagi kepada tiga. Satu ialah voice acting, satu lagi ialah sound effects, dan satu lagi music. So kerja saya ialah bila katakan UPP ni dimainkan oleh TA. Jadi bila dia datang, saya akan coach dia macam mana nak cakap satu line tu. Katakan dia nak cakap betul-betul-betul, tapi dengan cara lain kan. So saya kena bagi tahu dia, okay, kat sini kena cakap macam ni, kat sini kena cakap macam ni. So maknanya itulah voice casting lah. Kita kena coach pelakon-pelakon tu untuk cakap line dia orang. Okay, Upin Ipin ada dua, Upin Ipin kan dua karakter, tapi dimainkan oleh Nur Fatihah. Dia seorang je, dia bukan, dia tak ada kembar. Jadi bila kita nak baca line Upin dan Ipin, kita akan rekod secara berasingan lah, separate lah kira. Maknanya kita buat Upin dulu, lepas tu baru kita buat suara Ipin. Dan suara Ipin tu kita akan bagi dia lagi jadi kecil, sebab Upin dan Ipin suara dia lain. Ipin lagi high pitch, dia lagi tinggi suara dia. Ipin, ingat lagi tak? Esok kita kena bangun pagi ikut akak. Yelah. Siapkan ni cepat. Sound effects yang adik-adik dengar dalam Upin Ipin ni kan, semua kita buat sendiri. Maknanya bunyi, katakan ada bunyi tapak kaki Upin Ipin jalan kat atas batu kan. Nanti kita akan rekod lah. Kita akan rekod jalan atas pasir ke, kayu ke. Okay, katakan ada bunyi laut kan dalam episod Lanun kan, bunyi laut. Okay, kita tak adalah pergi ke laut tu lepas tu rekod satu-satu. Kita ada juga dipanggil sound library, maknanya perpustakaan bunyi. Okay. So maknanya apa-apa bunyi yang kita tak boleh rekod, kita akan cari dekat dalam library ni lah. So library ni digital dalam komputer. Okay, selain Upin Ipin dan Jaljit, saya suka karakter Atok. Dia punya karakter dia warna-warni. Dia sangat selamba walaupun dia kedekut sikit. Tapi dia macam lawak lah bila tengok dia cakap kan. Dia cakap dengan semangat, penuh semangat. Oh, terima kasih lah. Sama-sama tu. Sadap ni. Benda yang seronoknya kerja dalam Lesco Park ni ialah kita orang kat sini macam keluarga. Kan semua kenal semua orang. Lepas tu semua orang sangat kreatif. Jadi bila nak buat Upin Ipin, cerita Upin Ipin tu kan, jadi seronok lah sebab boleh bergurau senda. Orang yang paling saya admire ialah ibu bapa saya lah. Sebab diorang yang bagi support kan, daripada mula saya masuk company ni sampai sekarang. Sampai saya dah jaga voice cast dan sound effect semua, diorang bagi 100% support saya. So saya terima kasih kepada diorang.